makan burung itu. Nah, pisat itu juga wah. Cara itu lagi ini tuh ya dengan kira Pak. Lumayan itu. Nanti. Nggak punya kecil. Ada yang rentelan kulit. Rentelannya. Ya, intermentali puluh itu. Untuk ngaku tidak ada buktian. Ya penunjuk. Terjemahan esan entah juga pisat. Tapi di semangat. Nang ganti gitu. Oh, maman kita ke demi kok kerang ya Zan. Zanyan. Ngapain burung dilir TGL. Wah, patak kalau. Ide mati laki burung ke. Enggak tahu laku lagi. Ay kalau dem kalau udah. Ay, jadi dem-dem tuh mah. Lagi banyak nih gue. Mantap. Iya, muka bongkar aku. Tahu. Tunggu gue sih, nampak. Wah, pasti. Hormat. Jatuh. Wah, banyak kenalnya sangat hidup. Doyok wah. Enggak pecah 56 tuh. Banyak. Banyak. Nyatu saat menjadi tak tu. Jadi Masih banyak lim. Enggak boka aku. besok wah, duy. Di berapa piai? Oh, binti. Pasti. Ayo, ini mungkin Nak mending ke itu ini kan. Pas kalau itu dah lupa. Itu celana koyak. wayang ndak turun ni. Ada koyak ini kan kecil. Kurang apa lagi? Koyaknya nang yang jantan nang bedo kecil lah. Bulu-bulu tu lah kita kata bulu wayang. Kayaknya. Agar nak turun tak bisa. Ini aduh. Belum bisa ya burung lain. Burung duduk panasan dalam ni. Ada manis, ada kedinginan. Hah? Ada kepanasan. Tomat baru. Pegang juga cepat nganya. Awak dalam pinggang gua. Ambil ke patuk binti jatnya baru api dulu. Ini burung apa betul? Tak. Makan burung ni. Ya. Lagi. Minta burung kalau kalau kayak 20 ikut sampai jam 8 kan ngomongnya. Wah, beda. Aduh beda. 20 ikut ya bisa. Siap ni kan pagi masak sungai pulek.
Nak nyari kapal semak ni bis. Oh, dia bis lah. Ini kan, dikit-dikit ada. Nasi kau dah kata suara ni kan, kata. Tak kata sekarang ni. Cocok untuk kan TV dua. Ada buat nalokan je. Namun oi. Bisa orang terangkat ada namun dah. Amin. Kurang tadi. Oh, tu benda ni. Itu je. Berapa pengal tadi ke? Kat agak ada. Dah berpuluh juta. Berkaji ni. Kat agak kan dapat. Tentang pelawan ni dia menyebut nyawa terlipu. Berapa disebut nyawa? Okey, kemudian. Galak berhenti di warung orang kita. Kami galak kas kami. Bunyi tu, bunyi berhenti. Nolak. Pinggan. Beradau. Burung itu. Kalau mana sih? 20 habis buat. Lah. Lengkok Ya. Susah lengkok lah. Soalnya mahal ni. Nggak bisa dia. Gading memang. Ya, buat. Ini nak beli 50-an kau kena berak. Aduh, sedikit. Lebih ya. Lebih. Banyak nih. Nah. Tenang. Kau berempat bah. Tak. Kau berempat bah. Ada tekan burung nih. Pas deh. Pas kamu dengan kok. Ini paling positif ini. Cam luak bunyi ini dia oi. Belum luak tu je. Kapi ni tadi. Lihat ni hukumnya. Banyak bukan nolak dikit. Menung makan lagi di burung. Soal hidup. Tapi ini kita makan murid deh. Burit tu kan. Berat. Ada berapa ni kau 23 orang. Kirim ke Bang Nabi. Tak keli. Keli tak? Lunguan burung. Wah, keli lunguannya mirip lungu batu. Lunguan batu. Oh. Pam terbetir lagi. Wah, kau sumpah mengeluh. Oi. Kertas jongkok. Ayolah Sat kowe. Penuh. Tengok kami dapat ada kurang 500. Tak makan lagi di burung. Menung baru sekali kolam mulut dapat banyak. Biasanya ai kemaluan nyebut. Kali lah penuh atas oncom. Tak pacak lagi nutup punya penuh kali. Kali kok orang tukang petir. Lah kelitaan nengok. Kau bos kali tukang bakar tadawul.
Kau juragan boleh. Asisten. Itu asisten. Lah, gak ada nyelem Tengok. membakar kali. Lah ya Allah, gara-gara lengah syuting. Tidak pola. Kok gak ada sikut belum terbakar. Dapat serta soncom. Ini bulunya lah, mau. Cik, nengok pelek. Kalau belum tadi jalan kena. Kalau burung tuh duit gitu Kok ngah? Apa sih? Ada juga lu ke? Nah dulu kami nak nengok pelek. Harum tadi di situ. Kan Boleh. Kami nak nengok lagi. Dapat 200 sekali nengok. Sekali lagi nengok dapat 200 dem. Mati kami buat burung. Tak terputir-putir lagi.